Okey, assalamualaikum guys. Okey. Hari ni saya nak tunjuk satu model yang belakang saya ni, warna putih. Toyota. Okey, Velfire spec ZG. Okey. Tahun 2016 saya nak buka harga terus hari ni. Okey, hari ni pun saya tak nak cakap banyak. Cuma kita nak saya nak buat video tunjuk dalaman dia, luaran dia. Okey. Jom kita tengok. Stained in crimson, fill up your cup and wash it down. Okay, kita dah tengok tadi apa ni. Saya tunjuk sikit dalam dia macam mana. Okay, siapa yang berminat tu boleh WhatsApp saya tanya. Kalau yang betul-betul nak detail, boleh datang ke DTC Motor Kuantan, boleh tengok kereta, boleh test drive. Okey. Okey. Itulah. Assalamualaikum.